أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang memusuhi Jibril, maka sebabnya ialah kerana Jibril itu menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah, yang mengesahkan kebenaran kitab-kitab yang ada di hadapannya yang diturunkan sebelumnya, serta menjadi petunjuk dan memberi khabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Sesiapa yang memusuhi Allah dengan mengingkari segala petunjuk dan perintahnya, dan memusuhi malaikat-malaikatnya dan rasul-rasulnya, khasnya malaikat Jibril dan Mikail, maka ia akan diseksa oleh Allah, kerana sesungguhnya Allah adalah musuh bagi orang-orang kafir. Para ulama meriwayatkan sebab nuzul, sebab turun ayat ini, apabila orang-orang Yahudi nak menguji Nabi SAW dengan menyuruh kalangan mereka, siapakah yang membawa wahyu kepadanya. Kalau yang bawa wahyu itu malaikat Jibril, kita tak ada ikut, kerana Jibril antara tugas dia menurunkan bala bencana kepada umat-umat di zaman dahulu. Umat-umat yang dibinasakan oleh Allah, umat Nabi Nuh, umat Nabi Saleh, kaum Samud, dan kaum Ad, umat Nabi Hud, dibinasakan dengan perintah Allah oleh bala tentera yang dipimpin oleh malaikat Jibril alaihi salam. Jibril ni kerja dia menurunkan bala bencana. Malaikat Mikail tukang jaga rezeki, menguruskan urusan rezeki, hujan, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Sekiranya yang bawa wahyu itu Mikail, kita boleh ikut kerana dia bawa rezeki. Kalau sekiranya yang bawa wahyu itu malaikat Jibril, kita tak boleh ikut kerana jahat, menyebabkan turun bala bencana. Dan Allah menurunkan ayat yang dibaca ini, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sesiapa yang bermusuh dengan malaikat Jibril, sesungguhnya malaikat Jibril menurunkan wahyu, dimasukkan wahyu Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah. Malaikat Jibril menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan izin Allah. Semua tugas-tugas dia bukan dia pandai-pandai sendiri, itu arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Musaddiqan lima bayna yadayhi, percaya pada apa yang ada di hadapannya, percaya pada Allah dan kitab Allah Subhanahu wa taala yang dibawanya, wahudan wa busyra lil mu'minin, membawa petunjuk dan berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang saleh. Itu tugas malaikat Jibril, membawa petunjuk Allah Subhanahu wa taala, bukan saja menurunkan bala bencana kepada mereka yang durhaka. Mesti diambil sudut dia membawa petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dia menghukum manusia yang durhakakan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah menegaskan, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikal,
sesiapa yang bermusuh terhadap Allah, bermusuh terhadap malaikat-malaikatnya dan rasul-rasulnya dan malaikat Jibril dan Mikail, fa innallaha aduwwun lil kafirin, sesungguhnya Allah menjadi musuh kepada orang-orang yang kafir. Menunjukkan bahawa mereka yang bermusuh dengan malaikat-malaikat Allah, bermusuh dengan Rasulullah, Rasul-Rasul Allah, bermusuh dengan siapa sahaja menjadi pengikut Rasul, membawa ajaran Rasul, bermusuh dengan orang yang bawa ajaran Allah, mereka adalah orang-orang yang kafir. Dan Allah bermusuh terhadap semua mereka yang kafir dengan tegas menyatakan wajibnya kita beriman kepada Allah, wajibnya kita beriman kepada malaikat-malaikat Allah dan rasul-rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Beriman dengan makna percaya dengan yakin benarnya ajaran yang dibawa dan menolak semua yang berlawanan dengannya. Mengikut perintah Allah, meninggalkan larangannya, sebagaimana ajaran yang dibawa oleh malaikat Jibril dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Itu di zaman rasul-rasul. Di zaman tidak ada lagi nabi dan rasul-rasul, mereka yang mengganti nabi-nabi dan rasul-rasul, mereka ialah para ulama yang mewarisi ajaran Rasul dengan amanah, yang sungguh-sungguh membawa ajaran Rasul yang menerima daripada Allah, mesti diyakini dan dipercayai. Dan ulama-ulama ini mewarisi ajaran Rasul secara asanid, sandaran yang sahih. Dia belajar daripada gurunya. Siapa gurunya? Satu demi satu dia sapa pada Nabi SAW. Bukan tulis gambar-gambar begitu sahaja, bukan terima ijazah gambar-gambar begitu sahaja. Mereka menerima secara turun-temurun dengan amanah ilmu, amanah yang sifat yang wajib bagi Rasul, menyampaikan sifat yang wajib bagi Rasul. Dan para ulama adalah waris nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Tanpa dinafikan, ulama itu tidak maksum. Ada yang baik, ada yang jahat. Kalau yang jahat tak apalah. Kalau yang dilawan itu yang sungguh-sungguh baik, membawa ajaran Allah dengan amanah, maka jagalah. Akibatnya sangat buruk, sangat besar. Orang itu bermusuh dengan Allah, bermusuh dengan malaikat-malaikat yang membawa wahyu, bermusuh dengan rasul-rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermakna mereka adalah musuh Allah, dan Allah menganggap mereka adalah orang-orang yang kafir, yang durhaka, yang layak mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.